mengumumkan ketibaan yang berbahagia Tuan Haji Musabih Nasri, Pengarah Suruhanjaya Kongres Malaysia, Cawangan Wilayah Persatuan. Thank you.
Pemenang tempat pertama diucapkan tahniah Koperasi Sekolah Menengah Kebangsaan Setapak Indah Kuala Lumpur dengan Jolik Juara di Securing. Usah kena sebut tadi, tapi tahniah juara ya. Go! Pemenang tempat kedua seperti yang sedia maklum, siapa agaknya eh? Turut diucapkan syabas dan tahniah juga kepada pemenang tempat kedua kita, Koperasi Sekolah Menengah Kebangsaan Wang Cemerlang Berhad. Koperasi penerima, kumpulan penerima cek senilai RM2,000 dan cijen penyertaan.